aing hormat seriusan, aing hormat mana gak boncos, aing hormat, aing perlu hormat sampai pulang kah? Andalah. Wow, Bluefin. Bluefin kakak mantap. Yoi. Mantap. Oh, lumayan enak. Gas. Bluefin. Oh, mubarak. Yoi. Mantap. Oh, mata blue. Ya, lepas. Mana terlalu maksa sekali, Bung. Mantap. Oke. Enak, Rek. Mubarak. Mantap, bro. Ha.